Menteri uh, bukan LHDN, ya, Menteri Lembaga Hasil Dalam Negeri uh, bertimbang rasa untuk kembalikan bayaran cukai lebihan oleh syarikat-syarikat khususnya SME yang membayar lebih cukai untuk tahun taksiran masing-masing. Bersama dengan saya adalah Encik Chong Wei Fung. Saya akan berikan salinan kepada semua pemberita yang menguruskan sebuah syarikat SME. Beliau telah diutang, kalau kita boleh gunakan diutang. Wang sendiri sejak 2020 uh, yang saya edarkan ialah jumlah sebanyak RM108,000. Tapi bila dia semak jumlah masa kini, adalah sebenarnya sebanyak Rp115,000. ribu. 108-115 ribu serupalah. So beliau telah diutang oleh LHDN sebanyak 115 ribu. Yang dia bayar cukai sebayar secara lebihan sejak tahun 2020. Nah daripada jumlah ini 100 12000 untuk lima tahun kebelakangan ini. Beliau hanya dibayar balik oleh LHDN sebanyak rm ringgit lebih saja. Saya harap LHDN boleh faham. Ini wang lebihan bayaran cukai adalah wang sendiri syarikat Inci Chong. Ini bukan wang kerajaan. Ini bukan wang income tax. Ini adalah wang Inci Chong dan tak boleh lengah-lengahkan pembayaran balik kepada syarikat ini. Kalau secara individu, untuk individu tak ada masalah. 30 hari dia akan bayar balik. Tapi syarikat mereka lambakan. Sebab kes ini 5 tahun. RM115,000 ringgit utang hanya bayar dalam 5 tahun ini. Wang sendiri dia RM4,000. Sekiranya Encik Chong nak ambil tindakan undang-undang. Beliau boleh buat demikian. Beliau boleh saman dan tentu akan menang kerana LHDN tidak hak untuk menahan wang Encik Chong kerana ini ada wang dia. Pasti akan menang. Tetapi siapa berani saman sama LHDN? So inilah yang jadi masalah. Kita harap LHDN boleh bertimbang rasa pulangkan wang ini. Kerana ini bukan satu jumlah besar. 115,000 ringgit saja. 5 tahun sudah tahan. Dan dia sebagai seorang pengusaha SME. Beliau kekurangan dana. Beliau perlukan wang ini untuk pusingan dana syarikatnya. Untuk bayar bonus pekerja dia, Dan keadaan sedemikian saya rasa menyukarkan, menyulikan perniagaannya. So, kita harap LHDN tolonglah bayar balik dengan segera Rp115,000 ini yang telah pun ditahan lebih 5 tahun. Uh, saya akan edarkan uh, semua dokumen-dokumen uh, yang relevan. Ada apa-apa soalan tak? Nanti saya akan cakap dalam bahasa Cina selepas ini. Tapi ada apa-apa soalan tentang perkara ini? Kerana ini bukan dia satu orang. Ada ramai yang terjejas. Ada ramai yang menghadapi masalah tersebut. Kita harap perkara ini boleh diselesaikan dengan segera. Ya, dan... yeah. itu sebab kita ada bagi itu dokumen. Beliau telah buat aduan banyak kali. Dan yang kali terakhir yang saya ada sini ialah pada 17 Mei 2025. Tapi selama lima tahun beliau buat aduan. Dia hanya dapat balik RM4,000 saja. Dan masih hutang RM115,000. So Singapura dia buat aduan banyak kali. Tak ada apa-apa hasil. Itu sebab beliau cari sama saya lah. Nah, saya pun uh, cuba tolong lah. Dan uh, kita harap LHDN cepatlah bayar balik. Wang RM108,000 takkan. LHDN tak ada RM108,000 ah 115000 ribu. Ini ini wang kecil saja. Ah, mereka kutip 300 bilion ringgit setiap tahun. Takkan tak mampu bagi balik 108 ribu. Ah uh, ribu. So ini adalah sesuatu yang saya rasa tidak adil lah. ah, kepada pembayar cukai yang ikut undang-undang bayar cukai, tapi tak mau bayar balik. Dan lagi satu masalah tak boleh kontra tahun depan juga. So saya harap cepat-cepat bayar balik lah. Uh, tak ada. Ada alasan. Singapore. Ha? Singapore. Tak ada. Kecuali cakap tak ada wang. So itu saya rasa suka untuk diterima lah. LHGN tak ada wang suka untuk diterima. So tak ada alasan bernas yang diberikan kecuali sebut tak ada wang. Ada apa, apa soalan lagi? Kalau tidak saya hendak uh, Kepada Encik Chong tak ada Kalau tidak saya hendak tambah Terima kasih itu Mengalurkan saudara Tangkok Wai Yang juga datang Saya nak sebut sikit tentang PRN Sabah Di mana saya harap Perdana Menteri dengar suara Pengundi Sabah Yang buat keputusan Mendengar Eh uh, keputusan mereka dan ambil ikhtibar. Khususnya tentang masalah SST. Satu ialah SST sebanyak 6% yang dikenakan ke atas bayaran ataupun wang tuition yang melebihi rm ringgit, Di mana SST sebanyak 6% dikenakan. Uh, ini menimbulkan banyak perasaan tidak puas hati. Kerana ada di kelangan ibu bapa menyatakan kerana sistem pendidikan, mereka rasa didiskriminasi dan tak ada tempat itu sebab mereka pergilah ke institusi pendidikan swasta. Tak ada pilihan. Tapi bila pergi kepada institusi pendidikan swasta, ini sekebanyakan N40 lah. Mereka pula tiba-tiba dikenakan 6% SST. Nah, kalau 8 RM10,000 setahun. Bermana kena bayar berapa? RM4,800. Kalau RM150,000 setahun, kena bayar RM9,000. So, saya rasa ini dianggap sebagai tidak adil kerana cukai ini adalah cukai ke atas masa depan anak-anak kita. Janganlah kenakan cukai ke atas masa depan ada anak kita. Please don't tax the future of our Children. So saya harap, kami di sini harap, SST harus dikaji semula. Kerana kita harus dengar suara rakyat. Dan sekali dan lagi pun tentang SST 8% ke atas sewa ha, kepada uh, apa ni pengusaha yang mempunyai hasil lebih 1 juta ringgit. Ini pun harus dikaji semula. Kerana ada banyak aduan termasuk Encik Chong sendiri dia pun hadapi masalah serupa. Kerana kalau 8% ini dikenakan daripada 0% jadi 8% bermakna kena bayar setiap tahun lebih satu bulan punya sewa. Ini satu ti yang tidak adil kepada syarikat-syarikat atau pengusaha SME kerana sekarang bisnes sukar. Susah untuk buat bisnes. Ha? bisnes tak begitu baik seperti yang diwawakan. Dan tambahan satu bulan sewa ini amat membebankan. Saya harap ini pun harus digaji semula. Dengar suara pengundi rakyat Sabah. Dan selain itu e-invoicing. Itu pun jadi satu perkara yang tidak puas hati di kalangan rakyat. Bukan sahaja di Sabah tapi di seluruh negara. Kaji semula itu e-invoicing. Saya harap Perdana Menteri tolonglah dengar suara rakyat Sabah. Jangan-jangan Nanti suara rakyat Malaysia timbul, ha, ini akan jadi lagi susah untuk kita semua. So, sebagai penyokong kerajaan, kita sampaikan message ini, message yang serius daripada rakyat, hen, haruslah diambil secara serius oleh perdana menteri, bukan orang lain. Perdana menteri sebagai menteri kewangan, kita jangan ambil ringan, kita jangan pandang ringan suara rakyat. Ada apa-apa soalan?